kepentingan dan keperluan matematik dalam pendidikan awal kanak-kanak. Apakah matematik awal kepada kanak-kanak? Baru di tahun 1987, perkembangan kanak-kanak dalam bidang awal matematik atau dalam mengenali angka, nombor dan membilang bukan berdasarkan konsep semua atau tiada langsung, tetapi lebih berdasarkan kepada konsep perkembangan beransur-ansur yang melibatkan sesuatu penemuan dan pembinaan makna yang lebih mendalam tentang angka, konsep-konsep pengiraan. Menurut Jerman pula, kanak-kanak pada peringkat prasekolah lagi telah mempunyai pengetahuan yang baik tentang kuantiti dalam bentuk angka dan membilang objek dengan tepat. Beliau juga menyimpulkan bahawa belajar membilang adalah asas kepada kemahiran menggunakan angka bagi kanak-kanak. Mengapakah matematik awal penting dan perlu kepada kanak-kanak? Matematik awal adalah penting dan perlu bagi kanak-kanak kerana ianya merupakan satu bidang ilmu yang melatih minda supaya kanak-kanak berfikir secara mantik dan bersistem dalam menyelesaikan masalah dan membuat sesuatu keputusan. Selain itu, matematik awal adalah keperluan asas dalam kehidupan seharian mereka. Contohnya seperti pengiraan masa, wang ringgit, jarak sesuatu tempat, bilangan nombor dan sebagainya. Hal ini perlu dititik beratkan agar kanak-kanak tidak ketinggalan pada masa akan datang. Seterusnya, kanak-kanak belajar matematik melalui pengalaman dan pengamatan sesuatu perkara. Kanak-kanak juga dapat meningkatkan pemikiran dengan menghasilkan konsep baru. Ini bermakna pengetahuan boleh dianggap sebagai koleksi konsep-konsep dan tindakan-tindakan berguna berpandukan kepada keadaan dan masa yang diperlukan.